Hari. Aduh, Miti. Hari. Miti tengok live. Iya, ini dia live-nya. Oh, amai amai belalang kupu-kupu. Ha. Kok ada pandai malah lupa sisi. Ye. Lemak manis sambil. Ye. Jangan lagi. Oh, Mitinya datang. Mitinya datang. Hai. Are you not swimming tak? Yeah, Miti. Okay, good. Miti dah boleh swimming, Dr. Shukai. Oh, Miti boleh? Kita Yeah, okay, kita kena masuk juga lah. Miti, sekali lah. Jalan-jalan je. Jalan-jalan. Lagi bagus, Miti. Hari nak swimming. La ilaha illallah. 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 Yeah. Oh lo lo lo. Hari makan apa tu? Pisang. Oh, pisang. Pisang dengan? Pisang je, berarti. Oh, okey. Ish. Ni ada Mak Iti. Lele. Nama tu, nama tu. Adik yang cahaya lagi dah. Oh, ya. Yeah. Okey. Eh, rasa genit. Bye-bye. Ya Allah, ni. Dah besar. Oh, probably. Mereka join lah swimming, Mereka. Yeah? Join swimming ni, Arif. Ah, tengok. Okay. Hey. Lelelele. Malu. Lagi. Saya nak baju swimming, Mak Itiara. Oh, tak apa. Dia pakai baju macam ni je, Mereka rasa. Dikit lagi. Arif. Tiba nak lebar air. Titi aja nak tiap ni ke? Tak apa. Apa? Arif ni amat minat lah. Sebab minat Arif sekarang. Ah, letak sini. Assalamualaikum semua. Ha, pagi ni nak tunjuk Arif. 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 Aduh, Miti. Arif. Miti tengok live. Iya, ni dia Arifnya. Oh, amai amai belalang kupu-kupu. Ha. Oh, Arif. Pandai malah lupa sisi. Ye. Yeah. Lemak manis sambil. Ye. Yeah. Jangan nangis.
Oh, yang manis. Umitinya datang. Yeah. Oh lo lo lo. Ali makan apa tu? Pisang. Oh, pisang. Hmm. Pisang dengan? Pisang je berarti. Oh, okey. Ish. Nah, ada Mak Iti. Lele, lele. Nama tu, nama tu. Hari kena cahaya pagi dah. Oh, ya, yeah. Okey. Eh, mata genit. Bye-bye. Ya Allah nih. Dah bustan. Oh, probably. Mete join lah swimming, Mete. Ya? Yeah? Join swimming ni, Arif. Ah, tengok. Okay. Lele, lele. Malu. Lagi. Tiara, baju swimming, Mak Tiara. Oh, tak apa, Tiara pakai baju macam ni je, baju kaos je. Dikit lagi. Titik guna titik apa ni ke? Tak apa. Mitinya dah. Hai. Ada nak swimming tak? Ya. Ya, Mitin. Okay, good. Mitin dah boleh swimming tak tersyukur. Oh, Mitin boleh? Kita swimming. Okay, kita kena masuk juga lah. Mitin, sekali lah. Jalan-jalan je. Jalan-jalan. Lagi bagus, Mitin. Hari nak swimming. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.